enemy down. Enemy down. Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down!
Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy down! Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy down!
down. Enemy down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy down! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy! Enemy down! Enemy! Enemy down!